Anak-anak. Habis rohli sadari wayasin. Allahumma inna babu zakatin nabat taktasu bil quti wa huwa minas simari ar-rutabu wal 'inabu taktasu ketetuelah ia zakatun nabat khoslah ia zakat nabat zakat taneme bil quti dengan makanan yang jadi zakat nabat zakat taneme kos dengan makanan yang ninge hutare dia wa huwa ma yakumu bihi badanul insan bagai yang boleh menegak dengannya oleh badan manusia minat ta'am daripada makanan bi khilafi ma yukalu tana'uman dengan menyalahi makanan buah yang dimakan kerana bersedak-sedak au ta'aduman ataupun membuat lauk pakai untuk lauk maka untuk sedak-sedak itu tak kena bayar zakat. Wa huwa dan yaitu al-qutun minas simari daripada buah ar-rutabu wal inabu rutab dan inab daripada jenis buah buah rutab dengan buah inab dua tu ya buah kayu-kayu lain tu jenis makan tanah umat makan bersedak-sedak bukan makan kenyal makan kenyalnya dua ni iaitu rutab dan inab wa minal habbi dan daripada biji kut makanan mengenyai hak daripada biji ya al hintatu gandum wasyairu ini gandum juga wal arzu berah wal adasu kacang adas wasairul muqtati dan yang tinggal lagi daripada perkara yang makan mengenyai perkara makan kenyai ikut negeri masing-masing lah ikhtiaran pada masa ikhtiar bukan benda yang makan menyia pada masa darurah pada masa biasa masa ikhtiar masa ada makan ni dia makan barang itu punya wa fil qadimi tajibu fi zaitun wal za'faran wal waras wal kurtub wal asal wa fil qadimi daripada kau qadim tajibu wajiblah zakat nabat ni fi zaitun pada buah zaitun buah zaitun wajib zakat kau qadim wal za'faran za'faran tumbuhan bau wangi, bau sedap. Ubat. Wal waras. Waras kurtum. Dua ni ni jenis. Tumbuhan hak buat cak. Wal asal. Ni semadu. Ni kakotin.
Wa nisabuhu, dan bermula nisabnya zakatun nabati. Nisab bagi zakat tumbuhan ni khamsatu ausukin, lima ausuk. Lima ausuk, satu ausuk 90 kata. Lima ausuk 300 kata. 300 kata Madinah. Kata Madinah ni sekata dia tu tiga cupok sekopi susu. Ha. Tiga ratus kata ni, lima ausuk ni kira hak suci dah ni. Ha. Kalau hak kira sekali kulit bapak kita ni padi ni, ha, tu dia kena dua kali tu. Di 10 ausuk, 900 kata. Wahia, dan yaitu 5 ausuk ni, alfun wasitu mi'ati ritlin bagdadi yatin, 1900 kati bagdadi. Kalau kelo masa negeri Baghdad dulu, 1900 kati. Wabid damsyaki, dan ngakelo damsyak, salah sumiatin wasitatin wa arba'una. Kalau ni besar-besar sikit, kalau ni 1000 lah. 1900 kalau ni, kalau di miski ni 340 kati. Wa sulusani, dan 20 kati. Ini 300, 40 ni, lepas tu 20 pula. Bagi tiga ambil dua. Setengah lebih. Kultu, kata aku Nawawi, al-asahu bermulaka asah salah sumiatin wasnani wa arba'una ritlan wa sittatu asba'i ritlin. Ini yang diterjemah oleh Nawawi. Ka asah, kata Nawawi, salah sumiatin 300. Wasnani wa arba'una 42. Ritlan kati, wasittatu asba'i ritlin, dan nesobok kati. Hak kati, hak kati lagi ni bagi 7 ambil 6. Kalau 7 selalu bagi 7 ambil 6. Les kati itu bagi 7 ambil 6. Itu sittatu asba'i ritlin. Lianna al-asaha, kana ka'asah anna ritla bagdada, susun kati bagdak itu mi'atun wa samaniyatun wa ishruna dirhaman, 128 dirham. Oh, kati bagdak ni sama berat dengan duit dirham 128 dirham. Wa arba'atu asba'i dirhamin, dan 4 sobok dirham. 4 sobok dirham mana 1 dirham bagi 7 ambil 4. Setengah lebih sikit lah. Wakila, katake bila asba'i dengan tidak ada sobok tu, tak ada kena buat sobok darah. Tak ada 4 sobok dirham, tak ada lah. Jadi 128 dirham. Wakila salah sunnah, kata ke 30 selalu dah. Jadi 100, tadi 28 ni 130. Salah sun tu hidup pada, diganti pada 4 wa samaniyatun wa ishruna dirhaman tu. Jadi mi'atun wa salah sunnah dirhaman, 130 dirham. Satu kati bedak. Wallahu a'lam. Jadi pak kita ni 300 kata berah, ataupun 900 kata padi. Tapi ke kata Madinah tu.
wa yu'tabaru tamaran tamron au zabiban in tatammaro wa tazabbaba wa yu'tabaru da di i'tibar yu'tabaru mana yu'tabaru fi qadri nisab di i'tibar pada qada nisab ni anak kira nisab ni tamron tika jadi tamah au zabiban atapo pada ketika jadi zabib. Makna nak kira lima ausuk tu tak akhir kira kau jadi tamah hak kin tak tamah kin tamahnya kin zabib tu waina kin makna kira hak kau kin wa yu'tabaru dada i'tiba fi qadri nisab pada qada nisab tu tamron dikira ke tamah au zabiban ataupun dikira ke zabib wa tamah sapa lima usuk wa zabib sapa lima usuk ha kira tu in tatammaro wa tazabbaba jika menjadi tamah ia dan menjadi zabib ia kalau wa tamah dia tu ia nak taruh jadi tamah. Nak taruh jadi zabik. Maknanya tak ada gaduh nak makan habis lalu dah lah. Wa illa dan jika tidak illam yatatammar wa tazabbak. Kalau tak ada nak taruh jadi tamah, tak ada taruh nak jadi zabik. Maknanya kau rutak tu nak makan habis lalu dah. Ia nak jual habis lalu dah. Tak ada nak taruh dah. Dia nak jual kau rutak, nak jual kau inak. Wa illa dan jika tidak, tidak menjadi tamah dan tidak menjadi zabib. Farutaban fayu'tabaru fi qadirin nisabi rutaban. Maka diiktiba pada qadar nisab lima ausuk itu pada ketika rutak tu. Wa inaban daripada ketika inak tu. Dah jadi nak jual pabih lalu. Pakai kira kau tu selalu. Lima usuk. Rutak tu kau dah pasal lagi. Bokhin jadi tamah. Inak tu kau dah pasal lagi apabila kau jadi zabib. Wal habbu wa yu'tabaru fil habbi dan biji ya diiktiba pada qada nisab lima ausuk pada biji ya musaffan min tibnihi suci daripada takanya biji ya hak suci daripada takanya tak ada capung ngetakas sekali dah. Kalau takka apa kena suci, kulit pun seperti lah. Jadi berah lah. Kira berah. Berah hak sampai lima usul. Wa maddu khira fi qashrihi kal aruzi wal alasi fa asharatu usul. Wa maddu khira dan baga yang ditaguh fi qashrihi pada kulitnya tanam hak nak taruh dengan kulit taruh berah tak tahan lama nak taruh kulit kal aruzi seperti berah wal alasi da alas alas ni satu bagai daripada gandum fa asharatu au sukin fa nisabuhu asharatu au sukin maka nisabnya 10 ausuk. Kalau tak ada kulit itu lima, bila kalau kau taruh sekali yang kulit, kena 10. 10 usuk. Ini 100 kata. 100 kata. Wala yukammalu jinsun bi jinsin.
dan tidak disempurna pada nisab fin nisab wala yukammalu fin nisabi, dan tidak disempurna pada nisab. Tidak disempurna pada nisab jinsun akan satu jenis bi jinsin dengan jenis lain. Misalnya kat tamri bi zabit atau jenis-jenis lain. Tamang zabit jenis lain. Wal hintati bi syair, hintah dengan syair ikut jenis lain. Kalau itu tak capuk. Nak cukup nisab tak capuk. Tak kena tak capur tama dengan zabit dah. Karena jenis lain. Jadi tama dia ada sikit. Zabit dia ada sikit, tak ada kena capur dah dua tu, tak ada kena bayar zakat. Wala yukammalu tidak disempurna ai fin nisab. Jinsun akan satu jenis bi jinsin akhar dengan jenis lain. Tidak disempurna akan tamah dengan zabit. Tidak disempurna akan hintah dengan syair. Wa yudammun na'u ila na'in. Dan dihimpun. Ini kena hipun. Kena capur. Dihimpun akan satu na'u ila na'in kepada satu na'u. Na'u ni nama supa. Ika satu na'u. Wah berah ni banyak nama berah tu. Tapi panggil berah belakang. Berah malik, berah tu, berah ni panggil, hati panggil nak, tu kena ipung. Ya misalnya ke anwa'i zabib, seperti segala bagai buah zabib. Buah zabib banyak, banyak, banyak pula. Zabib tu zabib ni. Zabib ada putih atau ada putih. Tu kena capuk. Wa tamri anwa'i tamri, segala bagai tamah. Itu now atau kena ipo. Atau wa yudammun naw'u ila naw'i, dan dihimpun akan satu naw kepada satu naw. Ya satu naw ni mana nama tullah, cumanya jihad dia tak supa. Sama-sama nama tama, sama-sama nama sapi. Wa yukhriju min kullin bikistihi. Jadi kalau dia wak padi banyak nama, banyak bahasa, banyak nau. Wa yukhriju dan mengeluarlah ia, ia malik, min kullin daripada tiap-tiap. Kullin kullin minan nau'aini awil anwa. Mengeluarlah ia malik daripada tiap-tiap nau' tu. Ia tandai padi wapa basa. Tiap-tiap nau' tu dia kena keluar. Bikis tihi mengikut juzuknya. Tandai banyak, keluar banyak. Tandai sikit, keluar sikit. Mengikut juzuk dia. Juzuk nau'. Yukriju min kullin tu, kullin minan nau'aini awil anwa'. Tiap-tiap daripada dua nau' ke ataupun segala nau' dia tanda tu. Bikistihi, mengikut juzuknya. Fa'in asura, maka jika payah. Dia banyak dah, 40-40. Dia tanda padi pasal 40-40 jenis nama. Jadi no, awak juzuk sikit-sikit payah. Akrajal wasata, mengeluarlah ia akan yang pertengah. Hak mana tengah? Hak mana tengah? Padi hak pertengah, tamah hak pertengah, keluar tu. Tengah di segi harga dia lah. Tak. Ya kadang-kadang ni agak mahal, ni agak murah. Biar tengah-tengah tu. Hmm.
akrajal wasata minha la a'laha, jangan hak tinggi tu hak terlalu tingginya, wala adnaha, jangan terlalu rendahnya. Keluar tengok-tengok. Wa yudammul 'alasu ila al-hintati, dan dihimpun alas dengan hintah, dengan gandum. Jadi Allah ni bergandum juga. Li'annahu naw'un minha, karena bahwasanya alas ni satu bagai daripadanya, daripada hintah. Jadi alas pada dia, hintah pada ani ani kena capuk. Karena na'utullah. Annahu li anna al-alasa naw'un minha min al-hintah. Wasultu jinsun mustaqilun, sultu pula. Kita tak kenal sultu ni negara. Ini gandum dia jugalah, tapi bukan gandum dia tu. Jinsun mustaqilun, jenis yang lain, bukan gandum dah. Mana tak boleh capung dengan gandum. Wakila syairun, kata kes sejenis dengan syair. Wakila hintotun, kata kes sejenis dengan hintoh. Ini kilah juga. Berarti dekat-dekat juga, dekat-dekat tu juga ni sultu ni. Jenis wak roti juga nampak ni. Sebab ada kilah tu. Kilah kata capung dengan syair. Kilah lain, kilah kedua kata capung dengan gandum. Wala yudammu samaru amin wa zar'uhu ila akhara. Wala yudammu, dan tidak kena capu. La yudammu fi ikmalin nisab, tidak kena capu pada menyempurnakan nisab, pada mencukupkan nisab. Samaru amin, tanamnya bagi satu tahun. Wa zar'uhu samar amin, buahnya bagi satu tahun. Buah ni watama wa ina. Wazar'uhu, dan tanamnya padi gandum, baginya bagi satu tahun. Ila akhara, mana ila samarin wazuru'i amin akhara, kepada buahnya dan tanamnya bagi tahun lain. Kalau tanda padi tahun ni tak ada kena kecapu dengan tahun depan tu. Pada menyempurnakan nisab. Mana kalau tak cukup nisab tahun ni tak ada kena bayar. Tak kena capu dengan tahun depan. Tak ada kena capu sampai 2 tahun saja. Tanda tak sampai nisab tak ada kena bayar. Sapa nisab baru kena bayar. Tak ada kena capu buah tahun ni dengan tahun depan. Tak ada kena capu tanam padi gandum hak tahun ni dengan tahun depan. Wa yudammu samarul ami ba'duhu ila ba'din, dan dicapu buah bagi satu tahun. Ba'duhu ila ba'din, setengahnya kepada setengah. Buah tama wasabi. Hak buah le tahun ni hak nak capu. Ambil pada bulan 1, bulan 2, bulan 3, sampai 2 bulan 12. Kena capu habis tu. Cukup 5 ausuk nak bayar zakat. Wayudamu, dan dihimpun samarul ami amil wahid. Buahnya bagi tahun yang satu, ba'duhu ila ba'din, setengah pada setengah. Oleh satu tahun tu nak kena capu. Wa inik talafa idrakuhu, dan jika berlainan lah boleh mendapatnya. Masa ambil dia tu berlainan. Masa kutik buah tu tak sama. Walaupun tak sama. Kena capu. Kerana berlainan pokok, berlainan benih. Boleh jadi masak tak sekali. Berlainan udara. Masak tak sekali. Kena capuk tu.
Wakila kata ke intola asani ba'da juzadil awali lam yudammu. Ah gitu. Ini kila ni. Kila kata intola asani jika naiklah oleh buah yang kedua. Ba'da juzadil awali kama dia daripada digerak ke buah tamu. Lam yudammu tidak dicapur. Tak ada kena capur dia. Ini kila. Ini kila. Asal tadi hak oleh tahun tolong dah capur. Tak kira buah gila. Buah baru lepas dia kerak ni dah ke tak kira tu. Wa zar'a al-ammi yudammani dan tanam yang ditanam dua kali dalam setahun. Yudammani dicapur ke dua. Dua kali setahun. Zar'a dua tanam bagi al-ammi bagi satu tahun. Yudammani dihimpun ke dua. Nak capur. Dikira di ngetem ngetem kali tiap tamo tak sapa 12 bulan ngetem pula kali kedua tu kena capuk. Wal azharu bun laka azhar iktibaru ku'i hasadaihima fi sanatin ani tindobik dia. Kau azhar iktibaru waku ya hasadaihima di iktibar berlaku ketai kedua dua tumbuhan tanam yang tamu dengan yang kedua ni fi sanatin ni fi sanatin wahidatin dalam tahun tullah. Kalau ngetai dalam tahun tullah naipo hatak naipo lah no ngetai ni lepas tu duduk 12 bulan pula kau ngetes lagi. Itu dah. Tahun lain dah tu. Kalau ngetes kali yang pertama dengan yang kali yang kedua tak sampai 12 bulan, ia panggil dua tanam bagi satu tahun. Tu kena bayar zakat. Kena capur dua. Wa wajibu ma syariba bil matari aw urukihi bi qurbihi minal ma'i min samarin wa zar'in al usyru tuqatta. Wajibu tada. Wajibu tada al usyru tuqatta. Wa wajibu dan bermula yang wajib. Bagi ma syariba bil matari bagi taneme yaminu aila ya dengan ujeh. Kita ni nane tu guna auje au urukihi ataupun akannya masyaribatu bi urukihi dengan sebab akar dia tu bi kurbihi minal ma dengan hapenya daripada air akar dia ke cahaya air sendiri tak ada kena jauh tanir kat sungai min samarin wa zar'in daripada buahnya dan tanamnya. Samarin itu wah tamang wainah zar'in itu makan dia menginje. Hak wajibnya al usyru ialah satu usyur. Zakat tanamnya zakat wa tamang ni kena keluar satu usyur, satu daripada 10. 10 kata kena keluar sekata. Tu satu daripada 10. Ni kalau tanam tak ada kena jeruh. Akau je. Wa masukiya binadhin. Wa masukiya atau pada masyariba. Ni wa wajibu masukiya binadhin. Wa ma dan bagai. Ini yang wajib. Bagi tanam me sukia yang dijeruh binadhin nadhin ni akuk dengan binatang. Au dulabin ataupun dulak. Dulak ni alat kuat suku ai. Ya pusing dengan binatang.
nata busi ai di lagu tu baik. Ah panggil dulah. Kalau nata hei tu pakai aku. Ah ngam nata lada. Au bi mashtarahu ataupun dengan bagai yang membeli layakannya ataupun bagai yang kena guna, guna ruik beli. Ah alat untuk jauh tu. Nisfuhu nisful usyri. Setengah usyur. Setengah usyur ni dalam 100 kata tu 5 kata. Ah ikut kurang sikitlah. Tadi 100 tu kena bayar 10. Usyur ani nisfuhu nisful usyri. Setengah usyur 5 kata. 100 kena bayar 5 kata. Wal qanawatu kal matari ala sahihi dan bermula qanawat. Qanawat al mahfuratu minan nahri. Dan makna dalam al mahfuratu yang digali minan nahri daripada sungai. Cepatan. Nah. Ah, ya guna ai cepatan guna pagi yang digali daripada sungai. Kalmatori seperti hujan. Ah, seperti hujan anu kena keluar usyuk. Ala sahihi ataka sahih. Wa ma sukiya bihima ala bima wa ma sukiya bihima sawaan. Wa man wa wajibuma. Waratah mata pada ma dulu. Wa wajibuma yang wajib bagi baga sukia dijeruh bihima dengan kedua bihima bin nau'aini tu ma sukia bihima bin nau'aini kamatorin wa nadhin. Jadi kena jeruh kata kena jeruh setengah kena hujah setengah wa ma sukiya bihima bihima bin nau'aini bil matar dengan nadhin wa ma sukiya bihima dan bagai dijeruh dengan kedua dengan dua bagai iaitu hujan katik setengah jeruh katik setengah sawaan sama banyak 50-50 salah satu arba'ihi tiga robaknya tiga robak syur. Tiga robok usyur ni kalau kita kira sekata lah usyur dia tu 10 10 tu kena bagi 40 boleh bagi 4 mana 2 setengah ambil 3 kalau 2 5 3 7 7 setengah kena keluar zakat 7 setengah masalah ke jiruh katik setengah hujah katik setengah kena keluar zakat tak siapa usyur tiga robok usyur tiga robok usyur ni tujuh katik setengah fa'in gholaba ahaduhuma maka jika banyak salah satu pada kedua hujah dengan jiruh banyak hujah ataupun banyak alik jeruk banyak sosok mana fafi kaulin maka pada satu kaun yuk tabaru huwa dia tiba akan ia akan ahli hima yang menanya lepas tu jeruk pun kena ujian pada tapi berat sosok mana ambil yang berat tu kalau berat alik ujian usyuk kalau berat alik jeruk ni 10 usyri. Yuk tabaru huwa di antiba iya iya ahli ma. Wal azharu dan melaka azhar yukas satu bi'tibari insyi zar'i wa namaihi. Oh ni payah sikit. Dibuat juzuk iktiba hidup tanam dan subuhnya. Tanam ni hidup dan subuh dia tu dengan hak mana? Dengan hak kita jeruhkah dengan hujan? Kira tu hmm.
Wakila bi ada di sakoyati kata ke dengan bilangnya jiruh. Kira bilangnya jiruh. Nabi bilang berapa kali? Dia berapa kali jiruh berapa kali? Watajibu bibudui solahis samari washtidadil habbi. Watajibu dan wajiblah ia zakat. Zakat ni bila nak keluar? Ini masuk keluar zakat. Watajibu dan wajiblah ia zakat bibudui solahis samari dengan nyata baik buah tu. Buah tamah tu. Buah inak tu nyata kata baik, nyata kata masuk. Kula masuk tu. Kena keluar zakat lah. Itu kalau buah tamah. Wastidadil habbi dan kerah biji. Apabila biji tu kerah. Bahasa biji ni kerah. Masuk. Padi masuk kerah tu. Kena keluar zakat. Mana belum pada tu. Tak ada wajib lagi. Apabila nyata kata masuk kotama dan wazabe ataupun kerah biji, itu baru wajib. Wa yusannu dan disunnah korsu as-samari. Korsu agok. Agak apa ya? Agok. Kakane. Yusannu disunnah korsu samari. Di agok akan buah tamah wazabe. Sunnah agak. Bila orang pandai bagi agak tengok. Banyak mana boleh. Lepas tu zakat banyak mana. Sunnah. Bila tu? Iza bada solahuhu. Apabila nyata lah boleh baiknya. Nyata kata masuk. Bawa tamah masuk. Bawa zabik masuk. Bila orang pandai bagi tengok. Agak tengok. Boleh banyak mana. Zakat banyak mana. Itu sunnah. Korsu tu ala malikihi, atas maliknya. Jadi sunnah agok ni atas malik. Yusannu korsu samari iza bada solahuhu ala malikihi, atas malik. Wal masyhuru, dan belakang masyhur idkhalu jami'ihi, memasukkan semuanya jami'ihi jami'i samari fil korsi di dalam anggap per mana agak semua lada agak semua selalu itu masyur fala yatruku minhu syai'an, maka tidak tinggal daripada samari itu syai'an. Sedikit pun, sepahau pun tak ada tinggal. Agak semua. Wa muqabil masyur anu yutraku lil maliki naklatun au naklatin yakuluhu ahluhu. Ada sengah telah tu. Muqabil masyur. Tinggal sepahau dua untuk tuan makan. Tak agak tu. Kan masyur nak agak semua. Kan nak agak sahaja. Dia agak sudah boleh pakai lah. Wa annahu wal masyuru annahu. Kau masyur annahu sesungguhnya yakfi memadai oleh khorisun. Khorisun wahidun. Orang agak sore apa tak apa. Tidak orang juga nak agak tu kena apa ke. Kau masyur kata yakfi khorisun, memadailah oleh satu orang. Jadi orang jadi khoris, orang juga jadi agak ni pada sore. Wa muqabiluhu yustaratu isnani. Muqabil masyur kata kena dua orang. Wa syartuhu, dah syaratnya, syarat khoris tu al adalatu, kena orang adik. Wa kaza, dan begitu juga syarat bagi khoris tu al hurriyatu, merdeka.
wa zukuratu dan laki-laki fil aswahi pada kasah. Ikut kasah retina tak boleh. Nak laki-laki. Fa iza kharasa. Maka apabila mengagaklah ia kharisun. Apabila dia tengok pokok mesti tengok. Ya pagar. Boleh banyak mana-mana kebun ni. Fal azharu maka bermula ke azhar anna haqqal fuqara'i sesungguhnya hak. Hak fuqara' itu zakat. Hak fuqara' itu zakat daripada buah itu yang qati'u terputuslah ia hak tu min aini samari daripada ain buah tu. Tak ada duk di buah dah. Wa yasiru dan berpindahlah ia hak tu fi zimmatil maliki pada zimmah malik. Jadi hak fuqara yang qati'u putuhlah ia min aini samari daripada ain bagi buasanya zakat tu dah di ain buah tu. Wa yasiru dan jadilah ia hak fuqara tu fi zimmatil maliki pada zimmah malik at-tamru wa zabibu tama dan zabib liyukrijahuma supaya mengeluarlah akan kedua mengeluarlah ia malik akan kedua akan tama dan zabib ba'da jafafihi kemudian pada kerinya. Jilan ni tak ada duduk di buah dak lah duduk di zimmah malik. Ia kena keluar apabila wah tamah dan wah zabik tu jadi kering. Jadi apabila tidak duk hak fukarak di buah tu, ia nak makan nak jual boleh lah. Buah kayu dia boleh jual lah. Jadi hak fuqara tu duk tazimah dia. Wa yushtaratu tasrihu bitadminihi dan disyarat. Syarat nak kata pindah. Hak fuqara daripada buah gi kepada zimah malik itu yushtaratu at-tasrihu bitadminihi masarah. Mana belafas sarah. Bitadminihi dengan membayarnya nya malik. Syarat kena bersoreh lafa kata ia kena bayar. Mana sanggup bayar tadmin ni sanggup bayar. Jadi alif kharis nu kena belafa kata malik kena sanggup bayar sekian-sekian. Ya itu si ada ya kira si ada hak zakat. Kena keluar 100 gatal. Alik kharis nu suruh malik jamin nak bayar 100 gatal wa qabulil maliki dan terima oleh malik. Alik malik pun sanggup terima. Dia kata ya terima ya sanggup nak bayar zakat kebun dia ni sekek-kek. Apabila dia sanggup tu pindahlah daripada ain buah yang tadi kepada zimah malik. Tapi kena soreh. Kena soreh kata jami nak bayar. Apa tu soreh timo alik malik. Alal mazhabi atas mazhab. Berarti kena sanggup. Lafaz sanggup. Wakila kata keda. Yang qati'u binafsil kharsi. Utuhlah ia hak mustahikin daripada ain samad daripada ain buah putuh hak fuqara daripada ain buah tu binafsil kursi dengan semata-mata agak ya agak tu walaupun ia tak lafa jamin nak bayar sanggup nak bayar pun lepas hak daripada buah. Fa iza domina maka apabila sanggup bayarlah ia malik. Apabila dia sanggup nak bayar lakak banyak mana-mana
jaza tasarrufuhu fi jami'il makrusi, haruslah oleh tasarruhnya pada semua buah yang diagak tadi. Nah, jadi kelebihan agak ni, kemudahan ni, kemudahan nak jual ni. Nah, ada sanggup dah nak bayar banyak mana banyak mana tu, nah boleh jual lah. Jaza tasarrufu, haruslah oleh tasarruhnya, tasarruh malik fi jami'il makrusi, pada semua yang diagak. Tasarruh tu bai'an wa ghairahu, nasbah jual dan lainnya, lain pada jual. Nak jual ke, nak ukur ke, nak sedekah ke, nak makan ke, nak tak apa lah. Walau idda'a halakal makrusi bisa babin kofiyin kasarikotin, itu masalah. Au zahirin urifa suddiqo, suddiqo itu jawab, jawab lau. Walau idda'a, jikalau mendakwalah ia malik halakal makrusi, akan binaso buahe yang diagok. Agak si ada tu, dia pun sanggup dah kena bayar zakat sikit-sikit. Dia dakwa kata oh punah pergi. Nah, untuk si bayar zakat dia kata punah. Walau idda'a, jikalau mendakwa lah ya malik halakal makrusi, akan binasa benda yang diagak. Halak tadi bisa babin kofiyin, dengan sebab yang kofi. Sebab ni orang tak tahu. Sebab sembunyi. Lah mana? Kasari kote, orang curi. Dia tahu curi apa. Au zahirin, ni bisa babin zahirin atas para kofiyin. Ataupun sebab yang zahir yang urifah. Sebab zahir yang dimaklum. Sebab tu zahir, lepas tu orang pun tahu. Sebab zahir pun makan api kan. Pak orang pun tengok makan api semua. Sudi ko dibenar akan dia akan malik. Benar-benar. Sudi ko dibenarkan dia biyaminihi, dengan sumpahnya. Fa illam yu'raf az-zahiru, dan jika tidak diketahui akan sebab zahir. Dia kata sebab zahir, tapi tak ada siapa tahu. Itu bagi ada yang mau agak tu ilah bih dengan sebab zahir ke apa makan api. Pak tanya orang tepi-tepi tak ada apa. Dia sebut sebab zahir tapi tak ada orang tahu. Ya sebab kalau zahir kena ada orang tahu. Ini sebut sebab zahir tapi tak ada orang tahu. Fa illam yu'raf az-zahiru, maka tidak diketahui akan hak zahir, akan sebab zahir. Tuliba bibayyinatin, ditutup akan dia dengan saksi. Ya, kena ada saksi. Ditutup akan dia akan malik bibayyinatin, dengan saksi ala sahihi ataka sahih. Summa yusaddaku biyaminihi fil halaki bihi, kemudian dibenar dengan saksi, dengan sumpahnya fil halaki bihi, pada binasa dengannya, dengan hak sahih tadi. Ini kena dua karun, saksi lagi, sumpah lagi. Walau idda'a haifal kharisi, dan jikalau mendakwalah ia malik akan zolim orang yang mengaku. Oh ya, tahu orang agak tak kena zolim. Sepatutnya kena bayar sikit ya. Orang ni kata kena bayar banyak. Dia dakwa kata orang yang agak tu zolim. Au ghalatahu, ataupun idda'a ghalatahu, dakwa lah yang kesalahnya salah kharis. Bima yub'adu, dengan bagai dengan alasan yang jauh. Alasan nak terima tak boleh. Bima yub'adu adatan. Dengan bagai yang jauh. Jadi silap tu jauh. Pada adat. Adat tak silap secara tu. Lahana karubai, serobok lah silap.
Jadi silak, silak banyak. Lam yukbal, tidak diterima akan dia. Akan dakwa dia, dakwa Malik. Au bi muhtamalin, ataupun dia dakwa dengan kesilapan yang boleh ihtimal, boleh jadi. Ataupun maya bundu. Au ghalatahu bi muhtamalin. Ataupun dengan kesilapan yang boleh jadi. Silap sikit-sikit boleh jadi. Agak ni ya, silap sikit boleh jadi. Ubila diterima fil aswahi pada kasoh. Terima mana kurang sikit lah zakat dia tu. Dia tetap kena sikit ni. Babu zakatin nakdi. Bab pada menyatakan zakat nakat perbelanjaan, iaitu mah pego. Nisabul fiddati mi'ata dirhamin wa zahabi 20 misqalan bi wazni makkata. Nisabul fiddati bermula nisab bagi perak mi'ata dirhamin. Nisabun tada mi'ata tu khabar. Nisab bagi perak 200 dirham. Orang ada perak apa 200 dirham cukup nisab membayar zakat. Wa zahabi nisabu zahabi, nisab bagi emas 20 misqalan, 20 misqal. Nisab bagi emas 20 misqal. 20 misqal ni sama dengan 85 gram. 85 gram. Ya kira negeri kita ni kok 15 gram satu kok. Jadi 85 gram ni kau tengoklah. 15 kok. 32 kok. 64 kok. 75 tu 5 kok. Ada 10 lagi. Ya 85. Sebab tu tetubu kita dobek 5 kok sama. Tu itiak dah tu. 5 kok sama lebih kekak nekok. Tapi dia itiak tu. Mudah wayak tu. Wak wi bawa sikit. Tah, 5 kok sama siapa dah nisab. Sungguh tak apa lagi. 85. 85 gram. Tapi ikhtiar. Nah, ini banyak bayar sikit tak apa. Ya dulu duit ini guna mah enggak pegok, tapi learning hak jadi mah ya pegok ni tak ada ke dah. Biwazni mak kata dengan 20 miskol ni dengan timeng emkoh. Timeng emkoh. Wa zakatuhuma rub'u ushrin, dan zakat bagi kedua fiddah dan zahab ni rub'u ushrin, rub'u ushur 1/4 daripada 1/10. Maknanya bagi 10 ambil so, so tu pula bagi 40 ambil so. Kalau 100 bagi 10 boleh 10. Kalau 10 tu bagi 4. 4 daripada 10 tu 2.5. Sebab tu kalau 3% 2.5%. Takak ni 2.5%. 100 2 kok sama 1025 kok. Wala syai'a, dan tidak ada sewaktu fil marsyusi pada yang dicapu. Maksus yang dicapu. Yang capu mah dengan lain pada mah. Capu dengan tanah, capu dengan besi biji.
al-maghshus ay al-makluti hatta yablugha khalisuhu nisaban, sehingga sampailah yang khalisnya, yang sucinya nisab. Nak kira hak suci daripada capur tu cukup nisab baru aja. Walau iktalata ina'un minhuma, dan jika capulah oleh satu janda minhuma daripada kedua az-zahab wal fiddah. Wajuhila aksaruhuma, dan dijahil yang paling banyak pada kedua. Capul mah ngapego. Sama-sama wajib zakat tapi nisab tak sama. Tak tahu hak mana banyak daripada kedua. Sukiya al aksaru zahaban au fiddatan. Jawab launya zukiya, dibayar zakat. Al aksaru akan yang paling banyak. Tengok dua tu banyak mana. Zahaban au fiddatan nasbah mah ataupun pego. Kalau banyak alik mah, keluar zakat alik mah. Kalau banyak alik pego, keluar alik pego. Au muyiza ataupun dibezakan dia. Ataupun bezo jadi asing, jadi suku-suku lalu. Misal dalil ya. Ka'an kana waznul ina alfu dirhamin. Kalau itu jano, ya wak jano. Wak jano dengan mah dia pegok capur dua tu. Sebab boleh kena bayar zakat ni kerana jano ni benda haram, haram guna. Tak boleh wak mah. Wak jana ngemah ngepegok. Hari guna, bila hari guna dia kena bayar zakat. Jadi jana ni berat ne ratu kilo. Ne ratu. Kata ne ratu timengnya dia. Kaankana wazun ina alfu dirhamin, 1000 dirham, berat 1000 dirham. Wafihi situ miatin min ahdihimah, dan pada padanya negatif daripada salah satu pada kedua. Wa arba'atun min adminal akhar. Negatif daripada salah satu pada kedua, dan 400 pada salah satu pada kedua. Tak tahu mana negatif, tak tahu mana 400. Wala yu'lamu ainul aksar minhuma. Zukiyal aksaru, dibayar zakat akan hak banyak. Wahwa situ miatin. Hak mana neratu? Gi cari tu. Bayar kat tu. Besok tengok hak mana hak neratu tu. Bayar tu. Tu tengok banyak. Bayar lebih banyak. Itiak lah. Au muyiza ataupun gi bezo. Gi boleh bezo. Bakapi jadi bezo. Hak mana mah, hak mana bezo. Wa yuzakka, dan dibayar zakat. Kena bayar zakat. Al muharramu akan yang haram. Min huliyin, daripada pakaiya, wa ghairihi, ghairi huliyin. Pakaiya bagi orang laki-laki, kena bayar zakat. Ataupun pakaiya perempuan habbazi, kena bayar zakat. Yang haram daripada pakaiya, wa ghairihi, ghairi huli. Gairihi sebab inak tadi jana tu bukan pakaiya. Kena bayar zakat. Lal mubahu man la yuzakka al mubahu, tidak kena bayar zakat huli yang mubah. Pakaiya perempuan yang harus pakai. Ya harus ni perempuan. Lepas tu jangan bazir atau harus fil azhari pada ka azhar.
Faminal muharrami, maka setengah daripada yang haram itu al-ina'u wa'jando. Wa'jando ngemah pegok ni haram, apa nak bayar zakat. Wasiwaru, siwaru gelai tangi. Walqalqalu gelai kaki. Gelai tangi dan gelai kaki ni lilu besir rajuli, supaya pakai oleh laki-laki, untuk laki-laki. Itu haram, nak bayar zakat. Wah, gelai tangan, gelai kaki untuk laki-laki. Falau ittakhaza siwaran, maka jika membuatlah ia ke gelai tangan bila kosden, dengan tidak kosak. Tak ada kosak nak uyang laki-laki pakai ada. Au biqasdi ijaratihi liman lahu isti'maluhu. Ataupun dengan kosak wis hewanya kepada mereka yang boleh guna. Ini wis hewa korang. Ana usewa pakai tino, tino boleh guna. Fala zakata fil ashahi, maka tidak ada jenis zakat pada kaso. Walaupun tua itu laki-laki, tapi dia nak ui pak sewa pakai tino. Tak apa. Wa kaza, dan begitu juga tak ada kena zakat juga lau inkasarul huliyu. Jikalau patohlah oleh pakaian perhiasan tadi. Perhiasan mah perak tadi patah. Wa qasada islahahu, da qasalah ya ka bekinya. Waktu nak no beki. Da qasak tak se beki ya kena zakat. Qasak nak beki. Nak beki nak pakai. Tak ada kena zakat. Ada kata wa amkana, dan mungkin mungkin beki. Kalau tak mungkin tak leh gak. Ini mungkin beki bil asahi. Walau makasa sinin, walaupun duduk beberapa tahun. Tak ada beki, tapi dona beki. Tak ada kena bayar zakat. Wa yahrumu dahara ala rajuli, atas laki-laki huliyu zahabi, pakaiye mah. Mah begok ni. Mah harai orang jatuh pakah. Illa melaka hak bolehnya al-amfa hidung. Wa hidung mah boleh. Hidung boleh. Lau juzi'a falahu tikhazuhu. Kalau hidung dia tu potong. Lau juzi'a, jika dipotong. Falahu, maka harus bagi seorang itikhazuhu buat hidung min zahabin, daripada mah. Walau amkana tikhazuhu min fitatin, walaupun mungkin buat pada perak, tapi yang nak emah boleh. Awak hidung boleh. Wal'an mulata, melaka jari. Awak jari boleh. Awak jari emah boleh. Wasinna gigi, fayakhuzu tikhazuhu ma min zahabin. Awak gigi boleh, gigi emah. Lal asbu'a, an mulah tu ruah jari ni, seruah ni lah. An mulah tu ruah jari tu. Asbu'a tu jari selalu dah. Wak jari selalu tak leh. Wak ruah jari seruah tu, tu tak apa. Lal asbu'a, tidak satu jari. Fala ya justi qazuha min az-zahab wala min al-fiddah. Wa yahrumu dahara la ulil sinnul khatami, gigi bagi cicing. Wa gigi cicing. Wa pegang mata tu. Gigi bagi cicing. Harawe min az-zahab ala sahihi. Qabiluhu ihtimalun lil imam, ada ihtimal bagi imamul haramain annal qalila minhu jaizu, sikit apa imam haramain. Wa yahillu lahu minal fitah, dah haruh baginya.
lahu lirrajuli. Minal fiddah. Haru bagi laki-laki daripada perak, al khatama cincin, wak cincin perak untuk laki-laki boleh. Bal lubsuhu sunnatun. Bahkan pakai cincin itu sunnah Nabi, sunnah. Tapi tak boleh banyak. Wa yunzaru fihi li'adati amsalihi, dan ditilih padanya bagi adat orang seumpamanya. Orang seumpama dia tu pakai samanya. Ha, dia boleh pakai kodat tu lah. Walau taqattama ar-rajulu fi ghairi al-khinsiri, jika lepaka cicing lah oleh seorang pada lain pada kelingking dia. Fa fi hilihi wajhani, maka pada halanya ada dua wajah. As-sahuma al-hillu ma al-karaha. Kasah halah serta makruh. Ya boleh pakai di kelingking. Lain pada kelingking itu ada khilaf. Ada kata ada kata halah serta makruh. Wahiliyatu alatil harbi, yani wa yuhillu lahu halla baginya bagi laki-laki. Hiliyatu alatil harbi, menghiasi alat peperangan. Menghiasi alat peperangan daripada perak ni. Kasaifi warumhi wal mintaqati. Seperti pedai. Pedai dia hiasi dengan fitoh, dengan perak. Waromhi lembik, wal mintokoh ni tali pinggir, kenik. La ma la yulba ma la tidak, mana tidak halal, ma la yulbisuhu, bagai tidak pakai akannya. Bagai tak pakai, nak menghiasi dengan perak tak boleh. Kasaraji, plano. Plano kuda. Wal lijami, talike kuda. Fil aswahi pada kasar. Walabsa walaisa lil mar'ati hilyatu alatil harbi. Walaisa dan tidak boleh, tak halal lil mar'ati bagi perempuan hilyatu alatil harbi, menghiasi alat pakai. Kan orang tina tak pakai. Bisa habin walafidah, ngemah apa tak boleh, ngepegok apa tak boleh. Tak boleh bagi perempuan menghiasi alat pakai dia. Walaha daharuh baginya bagi perempuan, laha lil mar'ah lubsu anwa'i huliyiz zahabi wal fiddati, memakai bagai-bagai pakaian perhiasan daripada mah dan perak. Mah perak perhiasan itu boleh. Wa kaza, dan begitu juga haruh juga manusija bihima, bagai yang di tenung. Bagai yang ditenung, bagai dijalin bihima dengan kedua dengan mah pegok. Fil aswahi pada kasah. Dia pakai dia yang dibuat dijalin daripada mah pegok. Boleh. Wal aswahu dan melaka aswah tahrimul mubalawati fisarofi. Ka aswah harre perampuan mubalawah telajok. Fisharofi pada bazi, mana pakai banyak dah mah begok ni. Misaga apa? Kakol kolin waznuhu mi'ata dinarin, seperti gele kaki yang beratnya 200 dinar. Jadi bazi ni tobek 200 dinar beli ke sini. Tak. Kita dah kira tadi. 20 dinar tu 5 kok sama. Kalau 200 dinar, 50 kok. 50 kok lebih. Jadi 50 kok retina pakar tu masuk dalam bazir. Ani wal aswahu tahrimul mubalaghati fisarfi. Arre mubalaghah pada bazir kakhil khalis seperti gelai kaki waznuhu mi'ata dinar. Gelah kaki yang beratnya 200 dinar.
Wa kaza begitu israfuhu bazenyo laki-laki fi alatil harbi pada alat pegawai. Alat pegawai asah harruh. Apa pegawai itu? Tapi bazen tak boleh juga. Wa jawazu tahliyatil mashafi bi fiddatin dan harruh menghiasi kro'e dengan pegawai. Wa kaza ada begitu juga harruh menghiasi kro'e lil mar'ati bagi perempuan bisa habis dengan emah. Artinya boleh menghiasi kro'e dia dengan emah. Dikasah bagi perempuan ya. Tapi muka biasa kata boleh keluar. Pemuka bilu ya juzulahuma. Boleh keluar lagi perempuan. Muka biasa kata. Wa syartu zakatin naqdi al haulu dan bermula syarat bagi zakat mah pegok ni al haulu siapa haul cukup tahu milik siapa setahun wajib zakat. Wala zakata dan tidak ada jenis zakat fisa iril jawahiri pada semua bagai-bagai yang berharga mata. Wala zakata tidak ada jenis zakat fisa iril jawahiri pada yang tinggal lagi daripada bagai yang berharga. Kan lu'lu'i seperti permata lulu. Permata lulu. Walaupun gak mahal tapi tak ada kena bayar zakat. Karena tidak ada waris daripada Nabi. Babu zakatil ma'dini warrikazi watijarati. Tiga. Kalau bab ni ada tiga. Zakat ma'din. Galiyah. Galiyah mah pegok. Warrikazi. Rikaz ni atau korong kita panggil. Atau tanam meja heliah. Watijarati dan zakat negara. Man istakhraja zahaban aw fiddatan min ma'dini lazimahu rubu'u usyrihi. Man barasiapa istakhraja mengeluar zahaban mah aw fiddatan atau pego min ma'dinin daripada kliye daripada gali ya. Ya gali biji mah biji pego. Lazimahu rubu'u usyrihi. Nasya lazim akannya oleh robok usyonya. Robok usyo bagi mah dia pegok tadi. Tak ada holdan halan selalu dah. Kena keluar robok usyo selalu dah. Wa fi kaulin al-kumusu pada satu kaul kena keluar kumus. Jadi kalau robok usyo tu supong zakat biasa ni. Tapi kaulin kata al-kumusu keluar kumus 1/5. Wa fi kaulin dan pada kaul yang ketiga pula in hasala bi ta'abin. Jika hasil dapat tu dengan penat letih. Kalau boleh enggak susah. Kena cari susah. Kena kali, kena apa boleh. Nak hipo boleh. Siapa ni sok takak tu tahun-tahun. Baru bohong usyurihi. Usyurihi maka robok usyurnya. Wa illa dan jika tidak. Kalau boleh enggak mudah. Fakumu suhu maka kumuhnya. Kalau tu. Wa yustaratun nisabu dan disyarat pada ma'din tadi an nisabu nisab nasapa nisab nisab 20 miskal tu lah 85 gram baru kena bayar zakat lal haulu tidak hul tak syarat hul tak ada kena syarat siapa setahun dah temung boleh tu cukup nisab bayar lagi alal masal fihima pada kedua-dua pada dua-dua masalah.
masalah tak syarat nisab dan masalah masalah syarat nisab dan masalah tidak syarat hud. Tu fil mazhab dua. Wa yudammu ba'duhu ila ba'din dan dihimpun setengah kepada setengah. In tataba'al amalu jika berturut-turutlah oleh bekerja. Dia duk cari tu duk turut-turut. Kena hipung semua tu. Siapa nisab kena bayar tak? Siapa tak kena bayar? Wala yustaratu ittisalun naili dan tidak disyarat dapat dan dihubung pendapat tadi tu. Tak syarat kena berhubung pendapat tadi. Bukan kata kena pergi boleh semua baru kena bayar. Takat tak? Kalau pergi banyak kali tak boleh. Jaga-jaga ya boleh pun lah. Kena hipung. Alal jadi di atas kau jadi. Wa iza qata'al amala bi'uzrin. Dan jika bertilah ia akan kerja dengan sebab uzur. Mana kalau tak uzur ia tak berhenti. Berhenti itu dengan sebab uzur ya. Tumma dihimpun akan dia. Jadi hukum serupa dengan tak berhenti. Dia kena hipun. Wa illa dan jika tidak wa illa bi an kana bi ghairi usri. Wa illa dan jika tidak mana in qata'a bi ghairi bi an kana dengan bahawa adalah ia al-qat'u tu bi ghairi usri dengan tak ada uzur pun ya berhentilah. Ya tak saya kerja dah tu. Ya kerja-kerja boleh sikit atau berhenti pergi kerja lain pula. Duk lama-lama wai kerja semula. Fala yudammul awwalu ila san. Maka tidak dihimpung akan yang pertama kepada yang kedua. Wa yudammu sani ilal awwali dan dihimpun akan yang kedua ilal awwali kepada yang pertama. Tapi kalau hak kerja dulu dok taruh. Tak ada jual dah. Lepas tu pergi kerja pula boleh pula. Kena hipung ayat pertama dengan ayat kedua ni. Ayat kedua dengan ayat pertama ni. Apa kama yadumuhu ila ma malakahu biwaril ma'dini. Ni kiasan alama karena kihata masalah yadumu mihipunnya ila ma malakahu pada barang dia milik biwaril ma'dini dengan buka daripada galian. Karena kali ada mad ada taruh. Lepas tu gi gali pula boleh pula gi gali boleh kena capur dua tu. Enggak ada mad dah. Mad dah. Pak bukan huli dah lah. Ya ada dah dak taruh dah dulu sikit. Lepas tu gi gali boleh pula sikit kena capur dua tu. Kalau itu masalah ni pun kena capur juga. Hak kerja dulu biasa kerja dah. Gali itu taruh dah sikit. Lepas tu berhenti pergi kerja lain. Lepas tu mari kerja semula. Boleh pula kena capur dengan tu. Kerana pula siapa ni sok. Dia kena bayar zakat. Kalau ada taruh. Taruh saja tak ada gali pun. Kena capur. Ni hak gali juga. Kena capur. Batu dia tu wa yudam musani ilal awwali dihimpun akan hak yang kedua hak dulu dah tu kepada hak baru hak yang pertama ni. Apa boleh kena capur tu kama yudamuhu ila ma malakahu bi ghairil ma'dini kerana kiah atas barang yang kena hipunnya kepada barang yang dia telah milik dulu lagi dengan bukan daripada galian. Kalau mah hak yang boleh dengan tak ada gali pun kalau ada dah kena capur. Dengan boleh fi ikmalin nisab pada menyempurnakan nisab. Wa fi rikazi al-kumusu dan pada rikaz itu masalah rikaz pula. Tapi masalah gali ya masalah rikaz pula. Rikaz ni harta yang digali daripada harta jahiliyah. Wa fi rikazi al-kumusu dan pada rikaz itu kumus namanya kumus 1/5. Yusrafu masrafa zakati ditasarruf dibagi pada tempat bagi zakat. Alal masyhuri ataka masyhur. Wa syartuhu dan syaratnya syarat rikaz ni
An-nisabu siapa nisab? Dia gali itu siapa nisab? Kena bayar satu kumus. Syarat yang pertama nisab, syarat kedua wan nakdu mah pego. Kalau temu benda lain tak ada kena bayar. Mah pego alal mazhabi atau mazhab. Lal haulu tidak syarat hun. Tak syarat siapa setahun dah. Wahua dan yaitu arikas ni al maujudul jahiliyu yang telah ada harta yang telah ada yang bahasa jahiliyah. Harta orang jahiliyah dulu orang kafir. Fa in wujida islamiyun dan jika didapati akan Islam, didapati tanda-tanda kata orang Islam. Ya gali temu barang dulu juga tapi orang Islam. Ulima malikuhu yang diketahui maliknya. Patu tahu pula tua yang tulis nama si ada. Kata orang tua orang tua. Falahu maka baginya. Akna taklid dia. Walaupun kita gali temu tapi ada nama si ada. Orang ni, barang ni, orang ni. Tu kena taklid tua. Wa illa dan jika tidak. Wa illa wa illam yu'lam maliku. Tak tahu tuwe. Tapi al-alama islada. Fa lukototun. Maka jadi lukotoh. Jadi baga jatuh. Jadi lukotoh. Ini kalian nak nawawa. Wa kaza dan begitu juga. Jadi lukotoh juga. Illam yu'lam min ayyid darbaini. Huwa. Tidak diketahui daripada bahagian mana ke ia. Tak tahu orang Islam ke orang kafir. Jadi lu kata juga. Jadi hak juga kata kafir. Hak orang jahiliyah tu baru boleh. Baru boleh selalu. Wa innama yamlikuhu alwajidu. Dan sesungguhnya dapat milik akannya. Akan rikas ni oleh alwajidu. Lorang hak jumpa. Apa jumpa boleh kau kata tu. Watal zamuhu az-zakatu dan wajib akannya bayar zakat iza wajadahu apabila berjumpalah ia akannya fi mawatin pada bumi mati. Bumi tak ada tuai milik. Bakal le tanah orang boleh ketua dia. Dia temu pada bumi mawat, bumi tak ada tuai. Au milkin ahyahu ataupun berjumpa dalam milik dia yang hiduplah ia akannya. Bumi hak dia berhidup sendiri. Fa in wujida maka jika didapati akan dia akan rikat ni fi masjidin di masjid. Tanah masjid. Au syari'in ataupun jalan raya. Fa luqatatun maka jadi luqatah alal mazhab. Lukotoh nak wawah kenapa nak milik au fi milki syaksin ataupun pada milik orang okay. Dia pergi gali rikat tadi dalam milik orang okay. Milik bagi seseorang okay. Falis syaksi maka bagi orang okay tu ini da'ahu jika dakwa lah ia akannya kalau ia tahu dia jadi dia mereka kata bukan wa illa dan jika tidak ia kata bukan dia ni waliman mulika minhu maka bagi mereka yang dimilik daripadanya yang beli tanah ni apa ya okay. Wa hakaza dan begitulah kita tanya orang tu ia tahu bukan dia juga okay, dulu lagi hatta yuntaha ilal muhyi hingga siapa suk ke hatta yantahiya ilal muhyi hingga siapa suk pada yang hidup. Apa juga itu? Kita tanya orang itu. Walau tanaza'ahu ba'i'un wa mustari. Jika bubuk akannya akan rikat ni oleh yang menjual dengan yang membeli. Menjual kata dia, orang beli kata dia. Bubuk dua orang itu.
au mukrin wa muktarin ataupun tua baga dengan orang nyewa. Mukrin itu tua sewa, muktarin orang nyewa. Au mu'irin wa musta'irin, mu'ir tua baga, musta'ir mu'ir tua orang wibnya, tua baga wibnya, musta'ir orang minta punya. Bubu pertama baik dengan mustari, masalah kedua mukrin dengan muktarin. Mukrin itu tua. Awi sewa tu muktarin yang menyewa, orang haji sewa. Mu'id tua baga, musta'id orang punya. Suddiqo Zulyadi, dibenar akan yang milik siapa? Baga duduk dengan siapa? Baga itu duduk dengan tangga siapa? Dibenar akan yang mempunyai tangga, mana orang juga milik, orang juga pegang baga. Kodi kena membenar Zulyadi, orang juga bawa baga biyaminihi, dengan sumpahnya. Kemudian faslun syartu zakat tijarati al-haud.